Assalamualaikum. Hai, salam sejahtera. Jumpa lagi untuk video kali ini. Okey, sekarang kita berada di Proton IOI Ultra Jaya. Okey, jual Sonic sendirian berhad. Showroom baru buka, guys. So, stock X70 memang banyak. Siapa-siapa nak X70? So, ni dia punya toke. So, bang. Tengok. Salam dulu. Jual Sonic IOI. Okey. Okey. Ha, so, ni. Dah. Okey. Showroom kita jual Sonic. So ni abang punya asset, nama dia Isma. So dia akan explain pasal kereta F50. Okey. Okey. Alright. Okey. Enjoy. Okay. Sekarang kereta tengah panas. Kita nak sediakan enjin, nak sediakan dalam kabin. Okey. So kita start dulu lah. Oh, start boleh jauh ya? Kita nak sediakan kabin dulu. Tapi jalan tak boleh jalan sendiri lah. Six and a half hours later. Minyak ni mana? Yang ini test elektrik, yang sebelah driver electric power seat. Ah, ya. Ini saya. Maksudnya tekan dia tekan apa ni? Tolak ke depan, tolak ke depan, tolak ke belakang, tolak ke belakang, tolak ke belakang. Oh ni. Ah, okey. Yes. Okey, boleh dah. Ikut betul. Okey. Alright. Jadi kita pakai tadi kan. Safety belt. Wah, buka. Kak roof ah. Okey, kita nak buka roof. Hi Proton. Open shade. Open the shade. Alright. Open it. Hi Proton. Open sunroof. Yes, I'm here. Sure, it's closing. Hi Proton. Open sunroof. What's up? Yeah, it's open. Oh. So, itu kita punya voice command lah. Jom kita jalan. Bila nak buka ke dah tutup? Sun ni shade ni ni shade biar tapi ini tutup. Okey, sun tu tutup kan Off sunroof. Hi Proton, off sunroof. Woi Proton, woi. Are you sleeping? Okey, jom. Ini dia. Ini satu, satu. Tolak belakang dia. Oh, okey. Dia automatik dekat jalan. Okey, okay. Zoran kau tengok nampak kau tu, dia jealous tu. Ni abang masuk dalam kanan. Wait, ini sensitif dia. Steering dah suku lah. Sangat sedap. Suku lah. Sangat selesa. Oh, sensor sini dah buka dah. Dah buka dah. Oh, dah buka juga. Saya betul. Oh, iya ke? Ha, kita sebenarnya dah buka start daripada 1 hari 10. Oh. Tapi baru sekejap tadi Majlis Pembedaran Sepang bagi hand over kita punya license lah. So dah officially kita dah boleh operate lah. Flashback. Okay, hari ni kita ada dekat Proton IOI City Mall. Okay, dia punya lambang kat sini, tapi nama company dia kat luar. Sabar lu, aku nak cerita tu. So ni Proton dah, kata dah buka. So mana-mana pengguna Proton nak servis ke kan, dah boleh datang dah. Tak ramai kawan-kawan. Tak ramai. Aku tengok office tak dalam reception, tak ada orang. Okay, tengok kat dalam ni. Alright. Tak ada orang. Adalah sebiji kereta. Okay, nak servis dah boleh datang sini. Okay. IOI City Mall Putrajaya. Okay, Proton dah buka.
baru buka. Okay. End of flashback. Kau boleh satu sini lah. Boleh. Kalau ada kawan-kawan, kita sangka ke Ezora, ke Persona, ke apa benda, nak sana sini pun boleh. Langgar je bam dia. Kau kereta sendiri pun kau langgar bam macam tu. Kereta tuning kau tak tengok aku lagi. Aku boleh buat kau. Steering pun sangat responsif. Suka betul steering ni. Jangan sampai aku beli nanti. Boleh. Beli steering tu aku kat Izo. Aduh. Ada je orang buat macam tu. Tapi untuk Proton so far belum lagi lah. Oh, gear pun auto ada sendiri. Buka di depan. Betul. Itulah kita punya gear automatic tu juga juan lah. Tapi sebenarnya banyak beza sebenarnya bila kita pakai DCT dengan pakai 6 speed auto yang ada dekat X70 CPU dulu. Yang ini dia lebih responsif, lepas tu dia lebih jenuh minyak. Di DCT ni dia direct kan? Ya, betul. Dia macam automated clutch. Ini dia punya steering ni elektrik, power steering. Kalau elektrik tak ada pakai minyak lah eh? Tak ada pakai minyak. Betul lah apa cakap orang ni nak betul. Salah bawa ni. Tak boleh, pening bagi aku ya. Tadi kita bawa normal mode kan. Okey, sekarang ni kita tukar sport mode. Ya, tukar sport mode. Kau abang tengok dekat kita punya meter. Okay. Ada perubahan. Merah. Oh, lebih jauh tu ada. Lama. Oh, sport mode. Itu yang orang bawa X50 ni jadi berat kaki. Ya, satu raya semua. Sini nak highway. Lagi-lagi bila cakap sport mode ni kan, meter tu berubah kan. Terus kaki jadi berat. Dia sport tu kena bijak tu, pick up ada je kan. Bijak ada. Dia kalau tak pakai sport mode pun tadi sebenarnya tak ada pick up. Tapi bila pakai sport mode lagi lah. Bila masuk sport mode tu, okay, dia akan adjust engine punya setting atau adjust gearbox punya setting dia? Dia akan adjust gearbox setting je lah. Dia akan adjust gearbox punya setting. Tapi engine ni setting dia adjust tak? For example, dia engine dia lebih responsif in terms of apa-apa ke apa. Sebab dia bila kita tekan sport mode ni, dia akan tukar signal dekat kita punya computer box. So dia akan bagi signal isyarat dekat gearbox dengan apa ni lah, dengan engine. So engine buatkan dia punya responsif macam ni, walaupun hanya dengan satu button saja. Florin. Oi, bodoh aja. Kena mampus. Itulah puji-puji accident tu lah. Itulah dia punca dia. Dalam corner. Dalam corner aku tiba-tiba kau mundur. Iya. 2000 years later. Ini consider 1.5 engine kan. Sebab 1.5 ni engine dia ringan lagi daripada 1.8. Pasal dia 3 silinder tu dia ringan. Dia ringan lah. Dia cepat. Tapi tu aku kan bawa rasa berat, tak ada pun. Okey je. Okey je. Pedal dia rapat. Pedal dia rapat macam. Ni pedal dia. Wait.
Warning dulu bang. Aku tak boleh. Dia punya respon. A few moments later. Belakang desa. Aku ada buang. Belakang desa. Belakang desa. Ini angin kuat. Angin banyak. Jangan tengok lama-lama lah. Okey tak? Okey. Oh bro. Boleh rekomen kawan-kawan tak? Ah boleh, boleh rekomen. Boleh. Datang ke showroom 2 sini ni. Jumpa dengan Bobby ni. Ni Faiz. Ni Faiz. Betul. Ni Isma. So ada lagi 2-3 orang kita yang makan kan. Meanwhile. Immediate premium ke? Ah, immediate sah. Loan approve pagi, petang boleh keluar. Tu dah lagi. Ada. Dia tak habis lagi tengok X50. Oh, dia ni. Dan dia pakai kabel ke ataupun dia pakai strut punya motor? Pakai strut punya motor. Macam X50. So Izora Executive pun ada buku green. So kita lagi pun bawa tengok X70. Okay, tapi tinggal atas. Dah bang, jangan lama-lama dah bang. Dia kata nak ambil Saga tengok, lagi dia beli ni. Dia nak check HP dulu. Jom. Dia tak jadi ambil Saga bang. Dia cakap dia nak ambil Saga tadi. Dia tak jadi ambil Saga. Kita lagi sini tentu salah jam. Jom. Kau bang. So, dah. Kita ada dua delivery bag kita. Okay. So, ni deliver hari ni ke ni? Ini kita test drive, kita Izora punya test drive. Oh, test drive. So, siapa nak datang nak test drive, kita ada 4 biji kita test drive. Kita ada Izora, kita ada Iris, kita ada F50 dan S70. Okay. So this is our test. Come, come on. Okay. So ni yang mahal ni, yang mahal ni. So bila customer walk-in kat sini, kita ada punya Starbuck. Kita kena bayar sikit lah. Kita ada ruang menunggu customer. Yang bawa anak-anak kecil, boleh anak-anak boleh main sini. Okay. So pun area. Later. Wah. Kita ni okay, Starbuck. Ni Starbuck yang kat bawah tu ke? Okay, Starbuck je. Ini kat ini untuk customer launch, customer lepak. Oh. Ini sebenarnya SMD. Oh, buat naik pada sana. Kami SMT, immediate stop. Boleh call SMT ni asyik. Encik Isma kita. Okay, mari-mari. Kita kena di stop. Name card. Terima kasih. Boleh call. Ataupun. Ni aku dah ada banyak, tak pernah. Oh, ni dah lain. Dah lain. Bisa perlu diri dia dah. So, ni dia. Baiklah. Ni semua ready stock kan ni? Ni ready stock. Dah boleh. Mana ni? Tu. More moments later. Boleh call saya di 012-998-9629. Okay. 2 hours later. Okay, ini saya punya CRE untuk bahagian sales di Jumur Pemik, Cik Syira. So yang selalu viral, yang selalu viral kat grup pasal ni ada ni. Ini dia, Cik Syira kita. Okay, so dia yang handle semua AC kat sini juga. Okay.
One eternity later. So kalau tengok daripada highway, nampak daripada highway tu boleh nampak seluruh kita lah. Ha, tapi so, highway je. Highway je. Ha. Okey. Ada apa-apa boleh call saya ataupun call saya lah. Okey. So, terima kasih Encik Abdul. Ha, sama. Kerana sudi singgah ke Proton Ada Dual Sonic Sdn Bhd di Putrajaya ni. Okay. Okay. Ramai lagi yang datang. Okay. Alright. Assalamualaikum. Salam.